Dan sekali lagi saya jumpa Encik Yusof untuk naik buat pengumuman berapakah hasil kiraan kutipan wang pada malam ini, dan sekaligus membuat penyerahan kepada Datuk Haji Bakar ya. Sekali lagi untuk naik kereta pentas, yang mana wang hasil kutipan tabung pada malam ini hasil daripada sumbangan ikhlas daripada anda semua. Dan sekali lagi saya mewakili ayah dan ibu kepada anak yang malang ini mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda semua yang telah menyumbangkan wang kutipan pada malam ini dengan hasil kutipan sehingga mencecah RM726.90. Jadi tahniah dan terima kasih kepada anda semua. Jadi Encik Yusof dan kita minta Encik suami lah, ayah kepada kanak-kanak ni untuk naik ke pentas untuk menerima wang sumbangan. Mana ada Encik suami? Untuk naik ke pentas menerima wang kutipan pada malam ini. Ya, diminta Cik suami naik ke pentas. Langkahlah Cik. Ya. Jadi terimalah sumbangan hasil kutipan daripada kami ambil mak penduduk-penduduk Permatang Sintok yang cukup perhatian yang menyumbang walaupun seringgit walaupun dua ringgit. Kita masuk kami. Ya. Jadi terima kasih, saya wakil daripada, mungkin Cik Suami ada nak cakap kepada dua. Cik, terima kasih ke apa? Saya ucapkan terima kasih kepada penyumbang yang budiman lah, yang ikhlas. Semoga Allah Ta'ala saja yang dapat balasnya. Mati. Baik, itu dia. Seluruhan seorang ayah ya. Terima kasih Datuk, terima kasih Cik ya, suami dan Datuk. Terima kasih kepada Cik Yusof kita. Dan saya dipahamkan